burger. Just can't think of like a KFC. KFC Australia. So kita nak makan ayam lah. Hari kita nak cheat day. Guna sos Thai sauce. Hai semua, hai, sihat. Alhamdulillah sibuk hari ni, memang sibuk sangat. Sajak memang kerja banyak. Eh, nanti kena buat tolong air ni kan, buat tolong-tolong bawah. Dorong dah kemal lah, air pin storage tu. Banyak, kurus kurus nampak saja. Kurus lah. Crunchy. KFC Malaysia macam burung puyuh. Rumah baru saya bila saja tinggal. Rumah baru saya siap pada 2024. Dia ingat kita beli rumah tu, tunggu siap. Kita rumah tu siap 2024. 2024 ni kejap je. Jangan cari dah 2024 kan. Selain tu umur saya baru 21. Harga ayam naik, Jad. Sabarlah. Kalau harga ayam naik, makan benda lain. Makan apa? Makan sayur. Makan cendawan lah kan, rasa macam ayam juga. Ha. Tukar kepada cendawan, makan cendawan. Cendawan kan rasa ayam kalau kita masak lemak cili api tu kan. Letak dengan tepung. Letak dengan tepung, letak dengan telur. Ini crunchy. Makan ikan. Sebab aku tak suka makan ayam. Ini hari je. Apa dia? Jarang-jarang makan. Jarang-jarang makan pun dah ketul dah. Ya, Sajat lawa sikit rindu tak Sajat. You all sihat ke? Sajat dah lama tak buat live kan? Lama tak buat live kan? Berapa hari dah? 2 hari. Sibuk je dengan bengkung semua. Sibuk kan tak barang. Sibuk RS, orang datang jam 3 pagi. Sorang buat kita tak buat live. Sibuk. Sibuk lah nak? Awal pagi mau bangun. Jawab soalan. Rindu. Kawan Sabah, kan tu kawan Sajat. Kawan Sabah ni, ha. Lama juga tak buat live, rindulah. I miss your life, sis. Apa banyak orang tengok I ni, sekejap. Share-share lah live I ni. Kat TikTok sama, hai. Assalamualaikum, sis. Loan motor reject, boleh tak saya tolong saya? Kalau lu motor hijab, kenapa nak minta kat saya pula? Saya kena reject, saya tak pernah minta tolong orang. Awak kena reject motor loan pun dah kena minta tolong orang. Apalah. Maknanya you all, jangan pakai motor lagi, pakai motor apa yang ada. Basikal. Naik basikal ke apa ke? Ini baru reject loan dan minta tolong lah, apalah. Kak, bagus saya datang Australia sini jumpa. Saja rindu tau, rindu. Sayang, Saifur Rahim. Sajat,
Tak nak balik Malaysia ke? Tak lagi lah sayang. Nanti semua dah okey boleh balik. Eh? Kita senang sibuk sebab kita punya production, kompetisi kita banyak orang ambil. Agent-agent saja yang dulu, mana yang tak aktif, sekarang semua aktif. Semua tambah lagi. Ha. 150 box. Koko seksi. Alhamdulillah, agent nak tambah lagi koko seksi. Sebab koko seksi dekat Australia memang jalan. Tak cukup lah. Kat sini kita supply untuk Indonesia community, apa lagi? Lebanese community kan? Oh ya. Lepas tu kita supply untuk The good news is we have tender government Australia tentang community peladang. Community peladang? Ya, for the government untuk tender kita punya bengkung untuk support kita punya koset. Oh. Because dekat mana tu? Australia. Oh. Sebab government tender, so dia kena supply mana-mana yang sebab itu kan untuk safety, untuk support tulang belakang. So kita mau buat presentation untuk derang, sebab derang kena supply langsung. Jadi kita kena standby stock lebih banyak. Itulah. So Korea pun sama. Korea tahu benda tu material kebanyakan daripada Korea. Lepas tu derang cuba minta bawa masuk balik benda tu sebab BR support Korea. Ramai orang minta tahu benda tu daripada mana. Kita kan tidak pernah kasih sebar statement. Macam mana kita bagi tahu pun kan orang tetap cakap made in China. So why kita tak letak China? Sebab kita bersebab. Jadi dia kita kan mix up untuk benda tu kan bila kena mix up kita kan mau benda tu solid. Kita mau setiap sudut tu solid. So macam kita kan kita membuat penerangan tu kan. Itu adalah key of mastermind oleh kita punya founder lah. Iya. Okay. Gitulah. Ramai orang minta faham dari mana apa. Sekarang cerita dia bukan dari mana, cerita dia benda tu bagus atau tak bagus. Itu saja. Buku kita memang bagus pun. Buku kita memang terlalu banyak review semua kata bagus kita di Bangkok. Sampai Korea sendiri minta masuk balik kan, sebenarnya tu kita support. Memang pun. So daripada situ kita ramai orang kena call Asia. Asia banyak call kita. Vietnam pun minta. Vietnam pun ada kebun-kebun ke? Macam farm lo. Kita ada masuk ni. Dekat Australia. Vietnam. Sibuk sayang buat banyak buat paperwork semua. Itulah kita perlu ramai tim, kita perlu ramai agent. Supaya apabila kamu handle benda ni, kami handle benda lain. Itu dia punya cerita kenapa. Kan. Gong. Okey, makan KFC ke saja. Macam orang sabar saja yang cakap tu. Memang orang sabar pun. Orang sabar. Hello. Bisa TikTok? Iya. Yeah. Suruh dia join saya punya TikTok. How to be your agent? Okay, kalau nak jadi agent kita, WhatsApp nombor telefon kita. Apa nombor telefon dia? Kamu salin eh. Kamu kena letak plus depan. 61 adalah code Australia. Lepas tu 43131. 8238. Saya harap kamu dapat tangkap ya sebutan. Ulangi lagi sekali. Okay. Kamu kena letak nombor kod Australia plus 61 43131 8238. Ah gitu. How you find out bubble gum milkshake? Sedapnya makan.
Sajak dah tengok mak kilau ke? Sajak ke Australia tak tengok lagi mak kilau. Best ke cerita mak kilau? Ulang lagi sekali sound sound more to Indonesia dia kata. So, kau pin cari cakap kau macam Indo. Kau pin motivo kau sekarang dekat ni Instagram aku nak pin. Okay. Indonesia. Ha. Patutlah ramai peminat Indonesia. Dia kata apa you punya accent macam Indonesia. Can you speak English? Okay. Australia accents. Ramai orang Sabah. So mostly Sabahan mereka ingat itu Indon. Sebab jadi bila Indon datang sini kamu cakap dia orang apa? Orang Brazil. Papua.